Mengapa Cambodia boleh, Malaysia tak boleh? Saya minta semua tengok ini. Sebelah kiri, perjanjian Amerika, syarikat dan Malaysia. Sebelah kanan, perjanjian Amerika dan Cambodia. Kedua-dua perjanjian dimaterai pada hari yang sama melibatkan negara-negara ASEAN. Kedua-duanya sebelum ini dikenakan 19% tarif. Tetapi kedudukan kedaulatan dalam artikel 51 berbeza. Apabila kita lihat artikel 51 bagi perjanjian Amerika dan Cambodia, ia menggunakan ayat Cambodia shall regulate in a manner that does not infringe on Cambodia's sovereign interests. Maksudnya jelas, Cambodia hanya perlu mengambil langkah yang sama seperti Amerika sekiranya ia tidak menjidaskan kepentingan atas kedaulatan negaranya. Artikel 5.1 bagi Malaysia pula tiada perkataan-perkataan yang sama. Artikel 5.1 menyebut Malaysia perlu ikut sekatan atau tarif perdagangan Amerika Syarikat. Kalau Amerika kenakan sekatan terhadap China, Iran atau Rusia, Malaysia juga wajib ikut walaupun negara-negara itu rakan dagang penting negara kita. Walaupun Menteri MITI jawab di Parlimen bahawa ia tertakluk kepada pelbagai proses dan garis masa, tetapi realitinya kita hilang dasar berkecuali. Dasar luar Malaysia yang selama ini bebas dan sederhana kini akan tunduk kepada keputusan Washington. Maka kita terpaksa tanya, mengapa Cambodia boleh mempertahankan kedaulatan mereka dalam perjanjian dan kita tidak boleh? Adakah kita dibuli oleh Amerika Syarikat? Saya tidak menyalahkan mana-mana pihak termasuk pejabat awam ataupun sesiapa saja, tetapi persoalan ini harus dijawab. Artikel 5.2.1 dalam Perjanjian Perdagangan Malaysia Amerika menyatakan bahawa Malaysia hanya boleh menggunakan pembekal teknologi komunikasi yang tidak menjejaskan keselamatan perlindungan dan harta intelek infrastruktur ICT termasuk 5G, 6G, satelit komunikasi dan kabel dasar laut. Jadi, mengikut perjanjian, Malaysia kena berunding dengan Amerika Syarikat terlebih dahulu untuk menentukan sama ada sesuatu pembekal gagal memenuhi piawan ini. Memandangkan Amerika Syarikat telah pun mengharamkan ZTE dan Huawei dari China atas alasan keselamatan, persoalannya sekarang. Adakah U Mobile akan terpaksa batalkan perjanjian mereka untuk menggunakan teknologi Huawei dan ZTE yang biasanya 20% hingga 40% lebih murah berbanding pembekal negara barat bagi pelaksanaan rangkaian 5G kedua Malaysia seperti diumumkan pada April 2025 yang lalu. Ya, Malaysia perlu berunding dengan Amerika Syarikat apabila ingin membeli satelit atau teknologi komunikasi dan jika mereka tidak setuju, maka kita terpaksa bayar sampai 40% lebih tinggi. Namun, Kerajaan Madani kata perkara seperti ini langsung tidak menjejaskan kedaulatan, tidak menjejaskan kebebasan kita, tapi ianya sebaliknya dikatakan menguntungkan negara kita. Biar betul, fikir-fikirkanlah. Kedua, dari segi faedah perdagangan, Kerajaan dengan bangganya meraikan kira-kira 22 bilion ringgit barangan Malaysia bakal menerima pengecualian daripada tarif 19%. Namun hakikatnya, ia hanya mewakili kira-kira 12% ekspor Malaysia ke Amerika seperti getah, koko, minyak sawit dan farmasyutika. Sebaliknya, kalau kita lihat apa yang mereka dapat kira-kira 65% hingga 90% ekspor Amerika ke Malaysia bernilai kira-kira 75 bilion ringgit kini diberi akses mudah dan keutamaan pasaran di Malaysia. Lebih membimbangkan apabila pakar ekonomi Barclays dilaporkan menganggar nilai ekspor Malaysia yang benar-benar mendapat manfaat hanya sekitar 1 bilion US dollar sahaja. Kerana barangan ini masih tertakluk kepada hak dan syarat-syarat ekspor. Jumlah ini kira-kira 0.2% kepada KDAG Satu jumlah yang sangat kecil, insignificant untuk memberi apa-apa impak bermakna. Ini bukan perjanjian sama-sama untung. Ia jelas berat sebelah di mana kita buka seluruh pasaran tetapi mereka hanya buka sedikit ruang untuk kita. Ketiga, dari segi kritikal mineral dan sumber asli, Malaysia kini tidak boleh lagi mengenakan sekatan atau kuota ekspor kepada Amerika Syarikat. Ini bermakna kita tidak lagi boleh mengawal nilai tambah di dalam negara. Syarikat-syarikat Amerika bebas membeli bahan mentah kita tanpa perlu melabur dalam pemprosesan tempatan. Ini bermaksud negara kita akan kehilangan leverage dan hasil jangka panjang. Keempat, perjanjian ini juga mengikat kita kepada piawaian dan pensijilan Amerika. Adakah produk yang sudah diluluskan oleh FDA mesti diterima tanpa semakan oleh MPRA atau MDA? Begitu juga produk halal. Malaysia hanya mempunyai kuasa melantik agensi pengesahan halal di Amerika Syarikat yang diiktiraf oleh JAKIM. Bagaimana jika JAKIM mengubah dasar atau standard dia nanti? Kita akan hilang kawalan untuk menentukan sendiri apa yang halal di tanah air kita sendiri. Kelima, dalam bidang digital dan data. Malaysia tidak boleh lagi kenakan cukai digital atau sekatan aliran data rentas badan. Ini dilihat hanya menguntungkan syarikat gegasi teknologi Amerika. Tetapi menyekat ruang Malaysia membina dasar digital yang melindungi pengguna dan syarikat tempatan. Akhir sekali, artikel 6.2 mewajibkan semua GLC dan GLIC termasuk Petronas, TMB, Kazana dan PMB bertindak seperti syarikat komersial semata-mata. Jika mereka memberi keutamaan kepada syarikat tempatan, ia boleh dianggap melanggar perjanjian. Dasar pemerkasaan ekonomi tempatan akan lumpuh. Jadi, saya ingin tanya kerajaan, adakah semua klausa ini benar-benar telah dipersetujui oleh seluruh kerajaan madani? Mengapa ia ditandatangani tanpa rundingan awam atau dibentang di parlimen walaupun proses telah bermula sejak bulan Mei lagi? Apa jaminan bahawa dasar halal, cukai dan kedaulatan ekonomi kita tidak tergadai? Kita tidak menolak perdagangan antarabangsa tetapi kita menolak perjanjian yang menyerahkan hak mentukan masa depan negara kepada kuasa luar. Kita sudah dengar penjelasan menteri MITI bahawa jumlah barangan yang Malaysia akan beli daripada Amerika Syarikat yang dianggarkan pada nilai 1 trilion ringgit adalah barangan yang industri di Malaysia sudah beli dari Amerika Syarikat. Namun, dengan perjanjian ini kita telah ikat mati nasib ekonomi negara kita kepada rantaian bekalan Amerika dan kepentingan ekonomi mereka. Kalau barangan lebih murah boleh diperoleh dari negara lain. Adakah Malaysia masih terikat kepada barangan Amerika sahaja? Kita tiada pilihan kan? Ingat, Malaysia mesti kekal bebas berkecuali dan berdaulat.